Jom. Mana? Mana lobster? Ni tau. Apa ada fish ni? Kepala saya. Nak tak kepala. Boring. Stepin punya orang kata. Orang tak nak ambil. Dia hidup lah. Cuba picit. Lepas tu kira-kira coklat pula. Mana? Berries. Jangan pegang tangan. Okey, jom jom. Sebab apa punya? Makan oyster. Mana punya? Eh, boleh. Kalau cili ke cicak, cili cicak lah. Cicak cili cicak. Ha. Ya kan gerak. Kau kerang mana? Ui, dah. Ada hanyi. Ambil apa? Ambil apa? Gula. Dah, dah, dah. Tangga mas, tangga mas. Panggil mak duduk. Mak duduk, mak duduk.